bersama dengan saya Syasha Akhirin untuk Fashion Meletop di Anugerah Meletop Era. Yang berkebaju Zara untuk hari ini is Zima Su. Baju ni Yaya Rosli. Linda Rahim. Chanel Harun. Datuk Mio. Diandra. Guys, please don't go bleed. Okay, untuk Fashion Meletop, siap? Yang mana yang hit, yang mana yang legend? Siapa nak jawab? Mana hit, mana legend? Hit! Legend! Jadi, legend. Legend selalu pegang ni. I rasa makeup dia hit, baju dia legend. Yang hit, yang legend. Bagus!